Sebab kadang-kadang budak-budak kita dengar kan, bila dia bercakap, kadang-kadang dia maki. Kadang-kadang perkataan-perkataan kotor yang keluar. Mana dia belajar? Bimbang dia belajar dengan mak opak dia. Maki. Tapi sekarang ni, risau sikit. Sebab, biasanya perkataan maki ni kita dengar di tempat-tempat yang tak baik. Mungkin di pasar, mungkin di konser, mungkin di tempat-tempat yang -tempat tak baik. Tapi sekarang ni, maki-maki ni -maki dalam kuliah agama pun ada. Oh, yang ni menyedih lah. Sepatutnya tak boleh lah. Kuliah-kuliah agama kena bersih daripada makian. Kena bersih daripada perkataan-perkataan yang kotor. Sebab apa? Sebab yang hadir kuliah-kuliah agama ni bukan hanya orang tua-tua yang hadir kuliah-kuliah agama ni termasuk budak-budak muda juga. Dah kalau kuliah agama ada maki, kuliah agama ada kutuk, kuliah agama ada carut yang lucah, kita pun takut nak bawa anak kita mari kuliah. Tapi ada manusia yang suka. Bila kita tegur, ah itu biasalah tu. Kami orang Terengganu macam tu. Saya kenal ramai agak orang Terengganu. Tapi tak ada maki-maki dia pun. Mungkin dia biasa dikelilingi oleh orang-orang yang tak baik Maka perkataan itu pun perkataan yang tak baik kan? Jadi lidah yang selalu berzikir pada Allah Azza wa Jal Akan terisi dengan benda-benda baik Dia tak ada maki Kurang maki Malu nak sebut perkataan maki tu Malu nak sebut perkataan lucah tu kerana telah terisi dengan perkara-perkara yang baik. Alah, Ustaz cakap je, Ustaz pun sama juga. Tuan-tuan, menyatakan nasihat berbeza dengan maki. Nasihat, nasihat. Orang buat salah. Kita disyariatkan tak untuk nasihat dia? Kan Allah subhanahu wa ta'ala sebut apa? wa tawassau bil haqq berpesan-pesan dengan kebenaran pesan dengan kebenaran ni maksud nasihat sekali lah iza stansahaka fansahlah bila dia minta nasihat bagi nasihat pada dia nasihat maksud nasihat bukan maki nasihat bagi tahu awak buat ni salah ni tak betul ini maki lain kutuk lain caci lain itu lain kita jangan sekali kan dalam kuliah agama kadang-kadang kita ada menegur betul tapi bukan caci tegur bukan maki tegur nasihat itu ada kerana agama bergerak dengan dua perkara al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar suruh buat benda baik cegah buat benda mungkar itu agama tapi agama tak perlu maki agama tak perlu mencarut Agama tak perlu panggil orang dengan gelaran-gelaran yang buruk. Tapi ada orang wajarkan. Dia kata, oh sebenarnya kami negeri ni memang kasar sikit. Dah. Budaya mana pun. Ada perkataan-perkataan yang dianggap kotor. Jangan sebut. Terutamanya dalam, dalam kuliah agama. Lagi dah jangan sebut. Sepatutnya kuliah-kuliah agama, perkataan yang keluar adalah perkataan yang baik-baik. Orang keluar, orang bawa perkataan yang elok. Nak nasihat pun nasihat yang elok. Walaupun nasihat itu diberikan pada budak-budak. Nabi SAW memberikan nasihat kepada anak muda. Nabi berikan nasihat yang baik. Ya gulam, sammillah, wahai budak, wahai budak kecil, wahai anak muda. Baca bismillah. Nabi tak ada maki. Nabi tak ada carut. Nabi tak ada kutuk. Itulah perkataan yang sepatutnya kita sebutkan, kita lazimkan. Ini saya sebut ni, saya tahulah, saya berdepan dengan uh, situasi akan dimaki hamun oleh pengikut-pengikut ustaz-ustaz tertentu. Tapi saya sebut ni lillahi ta'ala. Saya sebut ni kerana tanggungjawab saya. Ini bukan daripada adab agama. Yang menyedihkan tu ada sebahagian kata, oh tak apa, kita panggil orang dengan dengan gelaran binatang pun tak apa sebab Allah Subhanahu Wa Taala pun ada sebut binatang-binatang dalam Quran. Ush, kalau macam tu tuan-tuan. Allah dalam Quran sebut khinzir, boleh kita panggil dia khinzir? Tak boleh lah. <guluh> Allah memberikan perumpamaan. Bukan mengutuk. Bukan mencaci. Itu beza tu situasinya ber, berbeza. Kalau kita beri perumpamaan, tak apa. Ini kita kutuk lain. Jangan jangan samakan. Eh? Baik.